Rockin Robin. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, kick. 1, 2, 3, tap. Forward, kick. Back, 2, 3, tap. Side, 2, 3, 4. Do the twist, 2, 3, 4. Transfer the weight. 4, 2, 3, kick. Back, 2, 3, tap. 4, 2, 3, kick. Back, 2, 3, tap. Side, 2, 3, 4. Do the twist, 2, 3, 4. Transfer the weight. 4, 2, 3, kick. Back, tap. 4, 2, 3, kick. Back, tap. Side, 2, 3, 4. Do the twist. Start again. 1, 2, 3, kick. Back, 2, 3, tap. Forward. And back, tap. Side.